Okay. Mentok pecah. Orang nak dagingnya lah. Balik dul. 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 Oh ya betul. Metok. Nak. Syutinge muga to syutinge kok nang ngisor. Sore deh. Jadi. Enggak beralih mau. Layak aman. Oh, pecah. Bueno. Bonku. Barup lu permana suraya. Barup.
buahnya sik man ki kerusuk. Geleman to geleman. Apa tau? Bun. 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 Bun.
Awi.